Bersua lagi kita dalam demonstrasi masakan mengikut etnik sempena Festival Sarawakiana 2021 Anjuran Pustaka Negeri Sarawak dengan tema kali ini iaitu daun. Tema ini dipilih kerana daun memainkan peranan yang begitu sinonim dalam masyarakat di Sarawak yang meliputi aspek perubatan, makanan, seni halus dan pelbagai lagi. Okay, pada kali ini saya tidak bersendirian kerana bersama dengan saya adalah dua orang lagi wakil daripada United Chinese Association Women Section Cebu Division iaitu Puan Si Lik Ying dan juga Puan Ngu King Chuo. Okay. So mereka akan berkongsi dengan kita cara menghasilkan bakcang inti kacang merah dan kacang tanah. Okay, untuk itu saya teruskan kepada Puan untuk berkongsi apakah bahan-bahan yang kita perlukan untuk menghasilkan kuih bakcang ni. Okay, teruskan Puan. Okay. Yang pertama ialah daun buloh dengan tali. Ini adalah daun? Daun buloh. Daun buloh. Okay. Tali? Okay. Ha. Tali tumbuhan yang khas untuk membalut itu kuih zongzi. Yang kami kaum Cina punya. Congce ya Puan? Okey. Okay. Yang kedua ialah beras pelus itu, persediaan itu ialah mesti direndam selama 1 jam. Okey. Okey, ini mesti air akelai yang mesti campur dalam beras pelus tadi. Air akelai ataupun air kapur ya? Air akelai yang khas untuk makanan punya supaya dia itu akan beras perut itu akan menjadi kekuningan. Okey, sekejap ya Puan, kita tengok bila dia dah campurkan air akelai ataupun air kapur tu tadi, so dia nampak warna kuning. Okey. Okey, campur dengan garam ikut kesesuaian dengan kuantiti beras garam perut secukup itu. Rasa. Ya. Garam secukup rasa. Okey, lepas tu Puan itu campur atur sehingga serata. Okey, kita gaul sampai dia rata ataupun sebati. Nampak warna beras pulut tadi dah berubah kekuningan. Itu sebab campur dengan air akali tu. Ya. Okey. Okey, campur sedikit itu minyak masak. Okey, minyak masak dicampur ke dalam adunan tadi. Okey. Gaul lagi. Ya, gaul. Okey. Kena gaul juga sampai rata. Sampai rata. Okey. Pulut ni tadi kena rendam dulu ke? Tak perlu. Sebelum masak dia kena rendamlah. Berapa lama? Okey, daun buluh tadi itu mesti dimasak dan dicuci sama dengan tali tumbuhan itu. Sama sekali mesti cuci. Okey, daun tali itu digantung atas dengan yang tempat yang disediakan. Okey, daun buluh yang kering tadi yang dah dikeringkan, dia perlu direbus. Dimasaklah sebelum kita boleh guna untuk membungkus kuih cang tu. Ya. Selepas direbus, dia perlu ditoskan. Ya. Macam ni sehingga keringlah. Ya. Okey. Ini ialah semasa untuk buat zongzi, kuih zongzi. Okey, pilih 2 helai daun buluh itu dan susun dengan atur. Okey, lipat menjadi lebih kurang macam cone. Okey, daun ni kena dilapiskan 2. Kemudian dilipat, ditindihkan dan dilipat menjadi bentuk cone. Boleh tuan puan tunjukkan kepada kamera? Okey, cara dia. Okey, dia tindihkan. Dia lipat seperti cone. Okey. Yeah. Pegang macam tu. Okey, dia masukkan 1 helai pandan. Okay, daun pandan untuk kewangian. Dia gunakan daun pandan untuk bagi aroma kepada kuih bakcang ni tadi. Okey, so daun buluh tu hanya untuk membungkus sahaja ke ada khasiat lain tak kalau guna daun buluh? Daun buluh itu cuma untuk balut itu kuih kulit. Sahaja. Kulit sahaja untuk kuih cang. Okey, so haruman dia, aroma dia tu adalah daripada daun pandan tu. Daun pandan dengan inti-inti yang disediakan. Okey. Okey, teruskan Puan. Okey, masukkan sedikit
peras perut tadi. Okay, masuk sedikit kacang tanah, masuk sebiji dengan peps kacang merah. Okay, masukkan dengan dengan kacang tanah sedikit. Ha, okay, untuk satu kuih bakcang tu dalam anggaran pada yang pertama tadi masukkan lebih kurang satu sudu beras pulut. Okay, dekat dasar dia. Kemudian kita masukkan sedikit kacang tanah. Kemudian masukkan inti kacang merah yang telah pes kacang merah yang telah dibentuk bulat. Dimasak dulu. Kemudian dimasukkan lagi beras pulut lebih kurang 2 sudu dan seterusnya dilipat. Bentuk segitiga. Okey, kacang ini boleh sembang, boleh campur. Oh, boleh juga. Menurut Puan Si, kita boleh juga masukkan sekali kacang tanah tu di dalam adunan pulut ni. Okey, menarik. Selepas itu jadi membalut dengan bentuk ini, ikat dengan tali tumbuhan. Oh, tak boleh guna tali lain, Puan. Kena guna tali. Boleh. Boleh. Ini yang tradisional punya tali. Ini tradisional. Tali tumbuhan. Okey, lepas bungkus, so dia akan balut macam ni, dah bentuk segitiga, dia akan balut, lepas tu dia akan ikat menggunakan tali, tali organik ni. Tali daripada organik. Tumbuhan. Okey. Ni buat cari sendiri ke ataupun ada dijual di pasaran? Ada dijual pasaran. Dia sekali dengan daun. Memang itu satu pet daun buluh campur sama dengan tali tumbuhan. Tali tumbuhan tu sekali. Ya. Okey, menarik. Okey. Sekarang itu dia campurkan kacang tanah bersama dengan beras perut yang disediakan. Kacang tadi. Tanah yang dah direbus dulu boleh dimasukkan sekali. Ya. Okey. So dia ada dua cara nak buatlah. Gaul rata. Mana lebih sedap? Yang macam tadi ataupun yang macam ni? Sama-sama kalau Puan lah. Sama-sama sedap. Ya. Okey. Daun buluh tu memang kena tindih. Ya, ini untuk buat biji yang kedua. Okey. Ini versi yang kedua. Tetap kena letak daun pandan juga bagi aroma kepada kuih bakcang ataupun congzi. Congzi. Okay. Maksudnya ini mesti cara dia mesti ulang kali sehingga beras perut itu sampai habis. Oh, okey. Tadi dia ketuk-ketuk tu bagi mampatkan beras pulut tu di dalam bungkusan tu. Begitu unik cara lipatan tu. Dia kena ada shape dia. Nampak mudah tapi saya kena cuba nanti. Okey, inti dia ni kita boleh tukar ataupun memang kita kena guna inti kacang merah, kacang tanah saja atau boleh guna inti lain macam daging ayam ke? Boleh? Boleh. Oh, inti boleh. Ini boleh diperbagaikan ikut rasa orang. Okey. Pilihan rasa contohnya mau daging, boleh tu buat daging inti. Kalau khas untuk pek kacang merah sahaja, buat kacang merah sahaja. So, ini yang manis lah. Okey. So inti yang manis biasanya mereka akan menggunakan inti kacang merah. Ya. Dan boleh juga digantikan dengan inti daging ataupun inti lainlah. Ya. Ikut kesesuaian rasa yang kita nak. Okey, dan dia perlu diketuk-ketuk bagi mampatkan beras pulut tu. Tali ni memang dia ikat macam ni. Tidak, itu kami sediakan ikat sendiri. Dia memang itu panjang punya itu kita mi potong setengah. Tapi dia mesti masak dalam air panas lepas tu cucikan daun dan dengan tali tumbuhan supaya untuk melembutkan dengan shape dia. Jadi daun buluh dan juga tali khas ni dia kena direbus dulu supaya dia lembut dan senang untuk kita membentuk dan dia tak koyak.
Pastikan masak dulu daun buluh ni. Ya. Ni memang menarik. Tengok dia diikat macam senang. Macam senang. Okey. Ikatan itu sangat penting. Kalau kita tidak ikat dengan ketat, bila masak nanti dia akan terbuka. Oh, so ikatan tu dia kena ikat dengan betul-betul, yeah. Teknik dia betul supaya bila kita rebus, yeah. Kita rebus dia tidak akan terbuka. Yeah. Jadi puan, boleh ceritakan tak bila biasanya kuih congce ataupun bacang ini dihidangkan? Kuih congce ini ialah kalau ikut kalender lunar, bulan kelima hari kelima. Bulan kelima hari kelima kalender, yeah. Cina. Ya, yeah, kalender lunar. Oh, okey. Okey, bulan kelima hari kelima, kaum Cina akan menyambutkan festival Boat Naga. Ah, pada Pesta Perahu Naga. Ya. Yeah, okey. Dragon Boat Festival. Pada masa itu kami akan sediakan makanan ini. Oh, kenapa disediakan pada perayaan Perahu Naga? Kalau ikut dengan apa yang kami belajar pada di sekolah, ialah untuk mengenangkan dengan penulis sajak yang bernama Qi Yuan. Oh, okey. Jadi pada zaman dahulu, kuih congce ataupun kuih bacang ni dihasilkan untuk memperingati seorang penyajak terkenal pada zaman tu, iaitu Qi Yuan. Qi Yuan. Ha. Jadi ini adalah untuk mengenang kepada dia lah sebagai, ya, memperingati. Maksudnya dia pernah itu terjun Sungai Minglo sana. Ha. Lepas tu mereka itu penduduk kampung untuk supaya mayat tu tidak termakan oleh ikan ka. Ini sebagai persembahan supaya mayat, katanya supaya mayat yang terjun ke sungai itu tidak dimakan oleh. Maksudnya dia terjun sendiri untuk ke sungai Minglo tu. Lepas tu penduduk kampung itu selepas tahu dia tu maksudnya dia bunuh diri lah. Maksudnya dia sangat mengesal dengan apa yang terjadi kepada negara mereka pada masa itulah. Ya. Lepas tu penduduk kampung itu tahu perkara ini, jadi mereka pun itu buat bikin dengan congce. Congce ni. Congce untuk buang dalam sungai itu supaya ikan hidupan hidupan tidak sungai. Supaya hidupan sungai tidak makan mayat itu. Okey, jadi kuih ni dihasilkan oleh masyarakat ataupun penduduk di kampung yang dimasukkan tadi. Apabila penyajak ni terjun dan bunuh diri dalam sungai, jadi mereka buat kuih ni dan buang di dalam sungai. Yeah. Supaya ikan ataupun hidupan di dalam sungai itu tidak makan mayat penyajak yang bunuh diri tadi. Menarik kisah yang hadir bersama kuih ni. Tapi pada masa sekarang, kuih ni boleh dihidangkan pada bila-bila masa? Boleh. Dan, tapi itu secara kebesar-besaran itu ialah pada Dragon Boat Festival masa itu. Jadi dia memang kena adalah. Ya, kena. Jadi pada masa perayaan Perahu Naga, hidangan ni wajib ada.
Okey, jadi selepas dia diikat tadi, jadi sekarang ni dia diikat bersama lagi dan barulah kita masukkan di dalam periuk untuk direbus. Yes. Okey. Berapa lama kita rebus dia nanti? Kalau pakai periuk tekanan itu lebih kurang 35 hingga 40 minit. Kalau dengan gas tongkas itu yang biasa mesti lebih kurang 4 jam. 4 jam lah. Okey. Kalau menggunakan periuk bertekanan tinggi, dia direbus lebih kurang 30 ke 40 minit. Okey, dan kalau menggunakan periuk dapur gas akan mengambil masa lebih kurang 4 jam untuk masak kuih congzi ataupun bakcang ni. Okey, sebelum berus itu, daun buluh yang lebihan itu, yang panjang-panjang itu nampak tidak cantik kan? Mesti gunting. Guntingkan supaya nampak kecantikan. Okey. Daun yang lebih-lebih ni kita kena buang supaya nanti bila bila dia dah masak, bila kita hidang dia nampak cantik. Okey, dia kena kemas. Nampak orang dulu-dulu buat kuih dia sangat kemas. Sampaikan daun tu pun tak boleh lebih. Dan barulah dia siap untuk kita masukkan di dalam periuk bertekanan tinggi dan akan direbus lebih kurang 30 ke 40 minit. Okey, kita boleh tengok ke sana. Okey, dalam itu air dan kukus itu ada masukkan helaian daun pandan, pandan juga. Daun pandan. Bagi naik wangi juga. Ya. Dalam menaikkan kewangian. Dalam congcu. Air rebusan tu pun mereka masukkan daun pandan supaya air tu berbau wangi dan lebih menyelerakan. Ya. Okey, lepas tu tutup. Kan dia. Kita tutup, bagi dia masak 30 ke 40 minit. Hati-hati puan. Pastikan periuk tu tutup lah. Okey. Okey, selepas itu masuk dalam kukus, kita tunggu saja. Tunggu sampai dia masak lah. Yes. Sekarang kita akan tengok macam berkongsi puan akan berkongsi dengan kita macam mana hendak menghasilkan paste kacang merah. Okey, so puan boleh ceritakan macam mana menghasilkan inti dia ni. Tadi kita dah nampak macam mana nak hasilkan pulut itu sendiri kan. Sekarang kita tengok macam mana nak hasilkan kacang merah ni sampai jadi paste. Okey, paste kacang merah ialah kita mesti masakkan dulu sehingga masak. Lepas tu campur dengan gula ikut kesesuaian. Kalau mau manis itu boleh tambahkan kuantiti gula. Okey, kalau nak kurang manis, kurangkan gula kuantiti gula. So, kacang merah ni tadi akan direbus bersama gula? Tidak. Itu kacang merah mesti masak sehingga itu. Masak. Dia direbus sehingga masak, kemudian baru ditambah gula. Ya. Ikut cita rasa lah. Kalau nak manis, boleh tambah lebih. Kalau tak nak manis, kurangkan gula tu. Lepas tu, kacang merah dengan gula itu mesti goreng juga. Goreng sehingga menjadi kering sikit. Dia akan digoreng. Selepas direbus, dia akan digoreng dengan sedikit minyak lah. Sampai dia jadi pekat macam ni. Okey, so itu rahsia dia. Macam mana nak hasilkan paste kacang merah ni? Selepas direbus, dicampur dengan sedikit gula ataupun ikut cita rasa dan kemudian akan digoreng menggunakan sedikit minyak sehingga pekat macam ni. Okey, lepas tu kacang tanah itu lebih senang sikit, itu kita cuma itu kukus ataupun rebus sampai masak sahaja. Kukus atau rebus. Okey, untuk kacang tanah ni dia tak rumit sebab dia hanya perlu direbus atau dikukus sehingga masak saja. Perlu tambah garam ke tak perlu? Tak perlu. Tak perlu. Yang ini memang dia direbus macam tu sahajalah. Ya. Okey, tak perlu tambah garam ataupun gula untuk kacang tanah ni. Kalau nak tambah garam itu boleh. Boleh. Ada orang itu suka makan lebih masin sikit, tambah garam sikit tak apa. Ikut cita rasa lah. Ya, ikut cita rasa orang. Okey. Alright. So tadi kita dah tengok penghasilan kuih bakcang ataupun congce di mana kita nampak mereka menggunakan daun pandan dan juga daun buluh. So daun pandan ni memainkan peranan untuk menaikkan aroma kepada kuih bakcang yang kita masak tadi.
Dalam buat inti dia ni ada guna daun pandan tak puan? Tak ada? Tidak. Tidak. Oh, daun pandan ni hanya dimasukkan bersama dengan adunan kuih bakcang dan juga di semasa kita merebus. Ya. Tu untuk naik bagi aroma sajalah. Tak ya. Ada fungsi untuk menaikkan aroma dia. Patutlah bila dia buka saja tadi periuk tu, aroma tu terus keluar. Ya, okay. Betul. Alright. Demikianlah tadi sesi demonstrasi penyediaan kuih bakcang ataupun kuih chongce bersama Puan Si Le Ying dan Puan Mu King Chua. Okey, yang telah menyediakan kita masakan yang berasaskan pulut yang dibungkus menggunakan daun buluh dan dimasukkan daun pandan untuk menaikkan aroma bagi masakan ni. Okey, terima kasih Puan kerana telah bersama dengan saya. Saya mewakili pihak produksi mengucapkan terima kasih kepada United Chinese Association Women Section Cebu Division kerana telah sudi bersama kita dalam sesi demonstrasi pada hari ini. Terima kasih Puan. Terima kasih. Salam sejahtera. Bersua kita dalam program demonstrasi masakan tradisional mengikut etnik yang dianjurkan sempena Festival Sarawak Kiana 2021 yang dianjurkan oleh Pustaka Negeri Sarawak. Program ini dianjurkan bagi mengetengahkan masakan tradisional mengikut etnik iaitu etnik Cina. Baiklah, kini sekali lagi Festival Sarawak Kiana kembali dan seperti biasa akan ada temanya. Untuk tahun ini, tema yang dibawakan adalah daun. Oleh yang demikian, dalam setiap masakan yang ditunjukkan harus mengetengahkan elemen daun. Tema ini dipilih kerana daun amat sinonim dalam kehidupan masyarakat etnik di Sarawak yang meliputi kesihatan, tradisi, adat resam dan pelbagai lagi. Dan saya tidak berseorangan pada hari ini kerana bersama dengan saya adalah dua orang wakil daripada United Chinese Association Cebu Division iaitu Puan Fong Yuk Ying dan Kong Hong Ing. Kong Hong Ing. Hari ini mereka akan menunjukkan kepada kita bagaimana menghasilkan kuih pulut daun pisang. Untuk itu, saya serahkan kepada Puan Fong Yuk Ying untuk meneruskan dengan demonstrasi masakan. Bahan utama dalam menghasilkan kuih pulut daun pisang ni adalah daun pisang, pes kacang merah, ubi keledek yang telah direbus, sedikit gula, sedikit minyak, air, sedikit air untuk merebus dan juga tepung pulut. Tepung pulut, tepung beras pulut. Okey. Daun pisang ini hendaklah dibersihkan terlebih dahulu, dijemur sekejap kemudian direbus. Tujuan dia adalah untuk menjadikan daun ini lembut dan mudah untuk kita membungkus kuih ini nanti. Okey, seterusnya puan akan menunjukkan kepada kita bagaimana untuk menghasilkan kuih pulut daun pisang ini. Okey puan, boleh kita teruskan? Okey. Puan boleh tunjukkan apa bahan yang diperlukan, macam mana nak buat? Kita campur ini
ubi kelintik dengan ubi tepung. Ubi keledek yang telah direbus akan dicampur bersama tepung, okey, dan dilenyek. Kita simpan air sedikit demi sedikit. Okey, kemudian masukkan air sedikit demi sedikit, air panas ya. Hati-hati air, sebab air ni panas, jangan sampai dia terpecik. Air suam. Air suam. Air suam. Okey, kemudian digaul bersama dengan tepung tadi. Berapa lama nak kena uli dia tu? Tunggu dia jadi. Kena uli, kena gaul dulu, kemudian kita uli sampai dia menjadi dough. Okey. Pastikan buah ubi keledek tadi digaul rata dan sebati bersama dengan tepung dan juga air suam. Okey, buat dengan perlahan-lahan. Okey, pastikan dia digaul rata dan ubi keledek tu, ubi keledek oren tu dilenyek dan digaul bersama dengan tepung tadi. Okey. Ini sedikit mengambil masa ya puan. Ya, tidak lama. Tidak lama jugalah. Okey, biasanya bila kita hidangkan kuih ni? Masa perayaan ria kah? Okey, macam perkahwinan. Oh, perkahwinan kah atau yang tengok masalah. Oh, masa okey, biasanya kuih ni dihidangkan semasa perayaan ataupun ada kenduri. Okey, macam perkahwinan. Perkahwinan ada juga masa ada, orang kahwin. Ada, tengok. Okey. So, apa tujuan menggunakan daun pisang ni, puan? Daun pisang ini dia punya haruman bagus dengan itu. Lepas lipus dengan air, dia jadi lembut, senang diparut. Okey. Jadi tujuan dia menggunakan daun pisang ni adalah bagi menaikkan aroma kuih ni dan daun ni juga lebar dan senang untuk membungkus. Okey. Dah memang nama dia pun kuih pulut daun pisang, jadi boleh memang guna daun pisang lah. Tapi boleh guna daun lain tak, puan? Tadi tradisi dulu memang pakai daun pisang. Okey. Tapi memang sekarang apa-apa daun pun boleh lah. Okey. Tapi secara tradisional dia memang menggunakan daun pisang. Okey. Tapi boleh juga gunakan daun lain yang lebar dan senang dilipat. Okey. So kita tengok di sana puan sedang menguli tepung tu sehingga sebati. Apa fungsi ubi keledek dalam tepung tu? Nak bagi warna ke, nak bagi rasa ke? Making kuih itu semakin lembut lah. Untuk melembutkan dia lah. Okey. Jadi ubi keledek itu dicampur bagi membuatkan adunan tu lebih lembut. Ada yang tidak pakai itu juga. Oh, boleh juga tidak pakai. Dari tradisi dulu memang tidak pakai. Oh, ini yang baru punya lah. Kita campur ini bikin dia lebih lembut, sedap. Okey. Yang ini nak bau pengkenan. Ada juga yang menghasilkan kuih ni tanpa mencampurkan ubi keledek. Okey, dia adun tepung sahaja. Tetapi pada zaman sekarang, ramai yang dah mencampurkan dengan ubi keledek bagi menaikkan lagi rasa kuih pulut daun pisang ni. Okey. Saya rasa dia lebih, supaya dia rasa lebih manis? Bukan. Lembut, lebih lembut. Lebih lembut, okey. Okey, sekarang kita tengok dah diuli, dah menjadi bentuk dough. Apa yang kita perlu buat seterusnya? Kita bagi 20 ping ya. Lepas bulatkan dia. Kita bulatkan dia? Okey, berapa berat? 50 gram. 50 gram. Okey, jadi daripada dough besar tu. You mau making besar sikit pun boleh. Boleh. So, tapi setiap satu tu dia dalam anggaran 50. Yang making macam itu, making lubang. Gram. Okey, boleh tunjukkan sedikit ke puan ke kamera? Syong kinu kan?
Okey, so dia buat lubang di tengah-tengah tu untuk masukkan inti kacang merah. Kacang merah. Okey. Oh, dia uli, kemudian dia leperkan dan seterusnya dia bentukkan kembali menjadi bulat. Macam tu Puan, betul? Ya. Lepas tu dia makin dia panjang sikit, senang diparut. Okey, so makin cek macam ini. Dia leperkan balik. Simpan sikit minyak supaya dia tidak melekat dalam daun itu, daun pisang itu. Okey, dia perlu direndam di dalam minyak tu sekejap. Lepas tu baru dibungkus di dalam daun pisang. Okey, daun tu tak perlu ikat ke? Tak perlu. Lipat sahaja. Lipat saja. Okey. Lipat cantik-cantik. Lipat cantik-cantik. Okey. So kalau daun tu panjang sikit, kita boleh guntinglah. Ya. Makin cantik sikit. Okey. Nampak tak, nak bungkus pun kena cantik, kena kemas. Ya. Barulah selera nak makan. Betul tak Puan? Ya, betul-betul. Dia pot macam inilah cara. Okay. So ini adalah proses selepas menguli. Kita jadikan dia bentuk bulat. Ambillah dalam anggaran 50 gram bagi setiap biji kuih tu. Kemudian dimasukkan inti kacang merah. Dan seterusnya dibentukkan bulat, kemudian dilepelkan kembali, barulah dicelup ke dalam minyak masak, kemudian barulah dibungkus dengan daun pisang. Tujuan dia letakkan minyak tu tadi supaya tidak melekat. Supaya tidak melekat. Tak tahu. Minyak masak biasalah. Ke nak pakai minyak matahari ke? Tak, bukan sunflower. Apa jenis minyak masak boleh lah. Apa jenis pun boleh. Baiklah. Okey. Daun yang lebih tu kita boleh potong dia bagi dia nampak cantik. Dia proses macam itulah. Kalau saya tengok ni, saya teringat pada kuih koci. Sebab dia nampak, saya pun dah. Kita semesti 50 gram lah. Kalau making besar sikit pun boleh, boleh tambah. Boleh tambah. Okay. Ini inti ya, kita semesti kacang merah, tapi dari tradisi memang kacang merah. Oh, boleh tukar dengan inti boleh lain? Boleh tukar. Boleh simpan. Contohnya? Kacang tanah? Kacang tanah. Itu bamboo shoot. Oh, bamboo shoot pun boleh? Boleh. So, tapi kalau dia guna bamboo shoot, dia akan rasa pedas mungkin? Letak daging pun boleh? You suka hatilah. Itu mau simpan petas pun boleh, tidak petas pun boleh. Inti dia boleh ditukar. Tak semestinya menggunakan pes kacang merah. Sayur pun boleh. Okey, sementara Puan menyediakan kuih tu, saya nak tanya, macam mana Puan menghasilkan inti ini? Cuba Puan terangkan kepada kita. Kacang merah kita mesti dilipus dalam air selama 1 jam. Mungkin dia lembut. Lepas itu kita simpan sikit minyak goreng dengan goreng itulah. Okay. Lepas itu simpan sugar. Simpan gula dalam masa-masa masak lah. Okey, untuk menghasilkan paste ni, kacang merah ni tadi perlu direbus terlebih dahulu lebih kurang 1 jam. Satu jam ataupun sehingga dia empuk. Kemudian dilenyek ataupun orang sekarang ni nak mudah, dia boleh blender sahajalah. Okey, selepas di blender, dia perlu dimasak sekali lagi bersama sedikit minyak dan sedikit gula sehingga menjadi paste seperti ini. Tapi pada zaman sekarang ni benda dah mudah, kita boleh beli yang sedia di pasaran. Dan menurut Puan ni juga, kita boleh ganti atau pelbagaikan inti menggunakan kacang tanah
atau kalau kita nak letak rebung bersama daging pun boleh. Tak ada masalah. Inti tidak terikat. Kita boleh gunakan sayur juga sebagai inti kepada kuih pulut daun pisang ni. Bahan-bahan di dalam dia boleh dipelbagaikan, tetapi bahan utama dia adalah menggunakan kacang merah, daun pisang dan juga tepung pulut. Okey. Seterusnya, apa yang kita perlu buat bersama dengan dough yang telah kita bungkus tadi? Kita lipus dah, sudah sedia untuk masak. Oh, jadi sekarang ni selepas kita bungkuskan dia seperti ini, okey, kita boleh kukus dia. Berapa lama kukus dia, Puan? 20 minit. Dalam 20 minit. Okey. Jadi sekarang boleh Puan tunjukkan kepada kita macam mana nak rebus dia. Ini adalah hasil kuih pulut daun pisang yang telah dikukus selama lebih kurang 20 minit ya, Puan. Yeah. Okey, dan dah siap untuk dihidang. Saya tengok di sini Puan ni mengukus tadi pun menggunakan kaedah tradisional. Dia menggunakan bakul yang dianyam. Sekarang dia akan tunjukkan kepada kita hasil kuih ni. Okey, silakan, Puan. Hoi, hoi. Maman hoi, maman hoi ke oyang. Mau tunjuk dalam kah? Nah, tunjuk. Jin hai. Jin hong di boy. Dengan itu, kami mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak United Chinese Association Women Section Cebu Division di atas kesudian menerima kunjungan kami dan berkongsi resepi menghasilkan kuih pulut daun pisang pada kali ini. Terima kasih, Puan. Terima kasih. Thank you. Terima kasih kerana telah menonton program Saraukena Festival sebentar tadi. Jangan lupa untuk menyaksikan program yang akan berlangsung seterusnya.